Polis membuka kertas siasatan susulan penyebaran salinan nota diplomatik bertaraf sulit yang diterima Kedutaan Besar Malaysia di Rabat Maghribi. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein berkata laporan polis dibuat pegawai tabir diplomatik Kementerian Luar Negeri di Balai Polis Melaka Tengah Khamis lalu. Menurutnya, polis sudah merakam percakapan pengadu di IPD Putrajaya siang tadi. Siasatan dijalankan atas kesalahan pendedahan maklumat serta penggunaan tidak wajar, kemudahan rangkaian atau perkhidmatan rangkaian dan lain-lain. Media sebelum ini melaporkan Kementerian Luar membuat laporan polis berhubung penyebaran salinan nota diplomatik itu yang tular. Dipercayai berkaitan isu seorang lelaki mendakwa sebagai warga Maghribi dan berada dalam jalur keturunan Nabi.